we as a company and corporate level, we are sponsoring them to do the automation learning CNC mean computer numeric control training. So the total amount of sponsorship for this time is around more than 2 million plus. So we hope with this sponsorship we can help the nation and also the level of the skill competency level to be improved. Yes. So the 2.4 million is amount of money, okay, mainly on the we sustain the cost of the training in our HQ and also the equipment and maybe some of the billboard for the advertisement for this event as well. Kendaraan Mazda di Malaysia. Kami berminat menyertai ASEAN Skill Competition kerajaan Malaysia ini adalah kami menyumbang sebanyak 6 buah kereta, 4 biji untuk digunakan untuk workshop dan 2 biji lagi, 2 buah lagi digunakan untuk skill competition contest. Kita melihat penyertaan kami di dalam sini ialah kerana kami berminat untuk menyumbang sesuatu kepada kemajuan technical vocational training di Malaysia. Dan salah satunya ialah menyumbang kenderaan dalam skill competition ini untuk mereka dikerahkan teknologi terbaru daripada syarikat Mazda di Japan supaya mereka dapat more exposure kepada teknologi terbaru daripada Mazda. Asia Pasifik Malaysia, Mitu Toyo Malaysia 19. Seterusnya Puan Chiu Peng Wang. Seterusnya Mr. Andy Tiu Elisa. Seterusnya Puan Haldaksa. Yeah, I'm Steven Fong. I'm from Lincoln Electric Private Limited. Okay, I'm the sales manager in Malaysia, and we are glad that this time that we're able to promote our latest technology and the equipment to sponsor the ASC, the coming ASC in Malaysia. What kind of technology? Oh, basically Lincoln Electric, if you look at it, our profile is more on the welding technology. So when we talk about welding technology, the power source of this equipment is very important, and this sponsor of this equipment is the latest from our manufacturing plant in US. What do you hope from this sponsorship? Sorry? What do you hope from this sponsorship? What we will hope, or the expectation for the SSC, of course, we will. What I'm expect is basically the participants who are able from this welding segment, they be able to maximize their skill and coupled with the equipment to produce a good results, for this competition. This is what our expectation. Amy Ng. So I'm from Festo, Malaysia. So actually Festo is an automation company. So it's a German-based company, and we have more than 50 years experience, and we have 30 years in Malaysia. So part of the automation, we have education sector where we train people, right? So we follow our tradition of the sponsorship of the good skill.
So right now, ASEAN Skill will sponsor the equipment. Train them as a people to really handle the skill, maximum the skill to actually handle the equipment in the automation area. And part of mechatronic sector, we also provide equipment for this mobile robotic. We can use a robotics actually program to do the tasks, right, as expertly as possible. Is it the first time you sponsor ASC? No, we have been more than 15 years from World Skill and also ASEAN Skill. Alright, so the last one in Hanoi. So this year is it. For this year, what do you expect? So we expect, of course, Malaysian can really break through the thing and win the medal. Because I think during the Hanoi they are the third. So I hope to see Malaysian to win the gold this time. Alright, we are giving full support to the Malaysian team and hope they will do well. And all the best for Malaysian team. Okay. Alright. Okay, thank you. Thank you. Majlis tangan emas. We have majlis tangan emas. Dalam mana the best amongst the best menerima piala perdana, iaitu piala perdana. Okey, Malaysia akan menjadi tuan rumah lah dalam ASC 2016 daripada 19 hingga 29 September 2016 di MIPS Serdang. Jadi kerana dia merupakan satu acara kemahiran yang terbesar, termeriah di rantau ASEAN ini. Jadi kita pun sangatlah mengharapkan bahawa rakyat Malaysia juga tidak ketinggalan lah daripada bersama-sama kita memeriahkan pertandingan ini, di mana tujuan pertandingan ini ialah untuk kita memilih jago-jago kemahiran di rantau ASEAN ini. Jadi kita akan mempertandingkan 25 bidang kemahiran meliputi banyak sektor industri, dan kita jangka kita akan dapat lebih kurang 300 peserta daripada rantau ini. Berapa buah negara? 10 negara ASEAN yang terdiri daripada yang terbaik lah, belia-belia yang kurang daripada 22 tahun yang terbaik di rantau ASEAN. So mereka sekarang akan bersaing untuk menjadi juara peringkat ASEAN lah dia punya tu. Dan dia juga merupakan satu persiapan untuk kita memilih wakil negara untuk mengambil bahagian di pertandingan kemahiran dunia yang tahun depan akan diadakan di Abu Dhabi. Dan sebab kita bukan saja nak menjadi juara di rantau ASEAN saja, kita juga sangat berharap kita boleh menjadi satu hari nanti juara dunia juga. Ini yang kita idam-idamkan. Jadi sebab itulah ASC 2016 ini merupakan satu lambang dan juga satu usaha menunjukkan komitmen Malaysia lah ke arah ini. Dan majlis hari ini merupakan satu pelancaran promosi. Kita tinggal 153 hari lagi menjelang pertandingan itu. Kita hendak mengajak belia-belia, ibu bapa, rakyat Malaysia untuk turut mengunjung pertandingan nanti. Yang bukan saja kita akan ada setakat ASC pertandingan saja, kita juga akan anjurkan satu karnival dan expo kemahiran kebangsaan serentak semasa itu, di mana kita akan showcasekan, kita akan menunjukkan kecemerlangan alam kemahiran dari segi latihan dan juga dari segi pekerjaan. Jadi kita berharap melalui usaha promosi ini kita akan dapat menarik melebihi 100,000 pengunjung lah ke ASC bulan September nanti. So kereta yang kita dapat, yang YAP Parliamentary Flag Off 6 biji kereta daripada Proton itu akan digunakan sebagai
promosi untuk jelajah di seluruh negara. Seluruh negara termasuk Sabah Sarawak. Sabah Sarawak mungkin nak bawa kereta. Kita akan ada acara yang berlainan lah kot di sana untuk promosi Sabah dan Sarawak juga. Bagaimana pemilihan bidang kemahiran yang dilakukan? 25 bidang. Alright. 25 bidang ini ditentukan oleh negara ASEAN sendiri. Pada bulan Jun yang lepas di Urustia telah mengadakan mesyuarat dinamakan Official Delegates Meeting yang disertai oleh semua 10 negara ASEAN, di mana dalam mesyuarat pegawai tertinggi itu negara-negara ASEAN telah bersetujulah untuk memilih 25 bidang itu yang dianggap sebagai mempunyai kepentingan di negara-negara di rantau inilah, sektor-sektor yang penting di sektor ini. Kita akan membuat penilaian terakhir kemudian, tapi buat masa ini kita berharap mereka yang berjaya di ASC ini, maksudnya mereka yang memenangi pingat, terutamanya pingat emas, ini kita pasti kita akan bawa ke Abu Dhabi nantilah. Calon itu dapat tak mengekalkan atau menaikkan lagi dia punya kompetensi dia punya kemahiran dia, dan sama ada dia mempunyai sikap dan juga kesediaan diri, ketahanan diri untuk mewakili negara. Aimnya Malaysia akan menyertai dalam 10 hingga 20 bidang di peringkat world lah. So tahun ini pun kita harap kita dapat membawa dalam lingkungan 15 hingga 20 bidang. Satu bidang tu biasanya satu pemenang ataupun dua pemenang. Di peringkat ASEAN, pertandingan dibuka kepada 2 peserta senegara. Jadi peluang untuk kita memenangi 2 pingat tu ada di peringkat ASEAN. Tetapi di dunia pula, setiap negara hanya dihadkan 1 peserta saja. Itu bezanya. Satu bidang, 1 peserta, 1 negara. Setakat ini seperti kita lihat pada majlis yang disampaikan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri pagi tadi, 14 penaja utama telah mendapat sijil penghargaan daripada Yang Berhormat Perdana Menteri. Sebenarnya dalam senarai kita yang menaja pertandingan ini dah mencecah dan melebihi 20 penaja. Perbesar hati kita juga merakamkan Jabatan Kementerian merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada penaja yang sudah menawarkan diri, dan kita berharap bahawa barisan penaja itu akan ditingkatkan lagi. Lebih ramai yang datang menaja lah. Ya, itu yang harapan kita. Banyak lagi penaja masih lagi sedang dalam peringkat perbincangan untuk membincangkan bentuk penajaan dan juga daripada aspek bin Abdul Hamid. Saya tegaskan lagi sekali, bin Abdul Hamid. Nama tu saya tak tegaskan bin tu. Jadi nama panel saya ialah Alan Barada. Alhamdulillah setakat ni saya dah menulis banyak 5 buku. Tak tahulah itu alhamdulillah ataupun subhanallah ataupun apa saja. Buku pertama saya dah diterbitkan, saya tak ingat, lebih kurang dalam
7 tahun lepas, lebih kurang begitu. Dan saya sebenarnya dah lama tak tulis buku, tapi banyak menerbitkan buku-buku puisi daripada penulis-penulis muda. Dan hari ini tiba-tiba melancarkan buku puisi. Macam mana tercetusnya buku puisi itu? 29 tahun saya bergelumang dengan penulis-penulis, semua disiplin, penyair, prosa dan sebagainya. Jadi itu semua kawan-kawan saya. Dan saya tengok diorang dalam bidang puisi, diorang menulis puisi depan saya dan sebagainya. Ada beberapa orang tu adalah bos-bos saya, macam Sultan Muhammad Haris, Johan Jaafar dan memang bila dia Tan Sri sekarang. Saya tak tahu. Saya banyak tanya benda dia tak tahu memang. Jadi bila dia orang menulis tu, saya kat situ, saya tengok macam mana dia orang menulis, apa yang dia orang tulis dan sebagainya. Dan kalau nak cerita kenapa buku ni saya buat, sebenarnya saya bermain-main je dengan puisi. Kalau ada kawan-kawan kat situ kan, saya main-main. Dan tujuan saya tulis puisi dulu sebab saya nak ikut rombongan pena pergi luar negara. Tak jujur lah tu? Tak jujur. Bila kita nak pergi luar negara tu ada rombongan penyair ke Jakarta, Jogja, sebagainya kan. Dan saya sebagai ahli jawatan pena, saya kena pergi. Tapi saya tak ada puisi, jadi saya akan tulis beberapa puisi yang saya rasa puisi lah. Maknanya penyair wannabe jugalah. Jadi kat sana, masa di Jakarta, saya tak diumumkan untuk baca mendeklamasi puisi. Saya lari, saya pergi minum kopi dan sebagainya dan tak buat. Tapi di Chennai saya mendeklamasikan satu puisi saya ada dalam buku ni, bertajuk Yang. Diterjemah dalam Tamil kan, Kani kat sana tu. Apa ulang balik Kani? Kani. Maksudnya yang. Sayang lah. Sayang. Okey, Kani. Jadi itu yang saya rasa macam itu bukan puisi yang pertama, tapi puisi selepas beberapa tahun yang saya rasa macam relevan untuk saya baca di University of Madras. Ya, Assalamualaikum, selamat petang kepada semua. Kepada Aloy, kepada Cik Sufian, kepada pertama kali orang panggil dia Cik. Oh ya ke? Ya. Mana Abang Sufian, dia Pian. yang bertanggungjawab juga atas buku saya. Lepas tu saudara Naga dan juga rakan-rakan media, rakan-rakan saya sendiri dan juga rakan-rakan kedua penulis yang ada hari ini. Pertama sekali, saya sebenarnya selalu berada di barisan belakang-belakang dia. Saya orang yang menuliskan majlis, menuliskan event. Hari ini anda dirahikan. Super. Jadi saya jadi macam apa? Bila anda nak buat majlis, saya takkan saya duduk diam, saya tak reti. Saya memang orang yang macam selalu tanya. Lepas tu saya offer diri untuk buat jemputan dan tahu perjalanan majlis. Tapi saya faham sangat berbeza majlis yang hari ni, sebab tu saya boleh duduk sini. Kalau ada macam limelight sangat saya tak nak, sebab saya jadi orang belakang kafe je. Kalau meriah sangat ke, saya tak biasa. Nanti buku kedua kita usahakan jadi kawan-kawan saya kat depan ni memang sangat tahu saya punya personality. So untuk mereka juga sebenarnya saya ada kat sini. Kalau tak saya tak Kawan saya kat mana? Belakang semua. Kawan saya yang tolong. Terima kasih Latifa Pencaharian sebab datang. Okey, ini saya akan membacakan di kamar mandi. Kenapa saya memilih di kamar mandi? Apa dia? Seram. Seram sebab kau bayangkan dia. Kau jangan bayangkan apa ni. Please. Seram. Okey, kenapa saya memilih di kamar mandi? Saya rasa apabila saya meningkat usia 20 ke 30 tahun nanti, inilah yang akan berlaku kepada saya. Inilah yang akan saya fikirkan juga mengenai percintaan lanjut usia sepasang suami isteri yang masih lagi bersama. Tak tahu lah suami isteri ke skandal kan, tapi sepasang lah. Yang pasti lanjut usia. Di kamar mandi, dalam kurungan, bila kita benar-benar tua. Mu ketawakanku, perut kau gendut, katamu kepadaku. Ku ketawakanmu, kopi kau melebir, kataku kepadamu. Kita pun melingkar cinta di bawah panjur usia yang bersisa. Nampak dia angguk, dia faham dia. Okey, bukan balik gemuruh untuk mereka. Bagi
Pak berita harian kita turun je. Masa je explain media apa semua. Rozi sajak ni meruntun macam tu kan. Tajuk dia apa? Mendesak-desak. Yang ini saya nak baca meletak ni. Jangan. Ada satu sajak yang saya suka dalam Rozi ni, ketawa serentak. Dalam sedih-sedih tu dia ada ketawa juga. Kenapa memilih ketawa serentak? Pertama saya rasa Rozi menulis dengan asonansi dan juga aliterasi yang betul dalam sajak kan. Dia tidak dalam bentuk yang kadang-kadang kita tengok budak-budak muda sekarang tulis sajak dia dalam bentuk yang tidak berbentuk. Lepas tu dia kata, ni dah sajak tidak berbentuk. Jadi yang saya rasa Rozi belajar kat sekolah, saya pun belajar kat sekolah, ada benda-benda lain. Suara belajar. Suara, mesti dah dia tahu pasal asonansi dan aliterasi. Siapa tak kerti angkat tangan sekarang, nak tengok. Jadi semua kerti, okey? Aku masih menolak ombak ketika nyamanmu di pantai. Aku masih memijak ceracak ketika jalanmu di lurus denai. Aku masih mengirai onak ketika indahmu berantai-rantai. Pernahkah kita ketawa serentak? Merasa bahagia dan banyak? Tidak. Sebenarnya Aloy tanya nak baca sajak siapa. Tapi at last dia beritahu terus, okey Kak Rozi baca sajak saya lah. Sebenarnya Rozi nak baca sajak saya kan? Apa ni Roy? Okey, sebelum tu sajak si Naga-Naga, dia sebenarnya bila tadi saya terdengar bagaimana dia bercerita tentang penglibatan beliau dalam sajak tadi dan juga kat mana beliau mendeklarasikan sajak dan idea dia, saya dapat jawapan. Sebab memang latar India Hindu penuh dalam sajak itu. Ada Gangga, ada Kani, ada macam-macam. So saya pelik. Saya tengok biodata dia tak belajar kat India pun, tapi dah ada. Tapi istilah yang Abang si Naga-Naga guna, saya rasa walaupun dia nampak macam 18 aset ataupun seksi, tapi sebenarnya tak. Dia sebenarnya sangat-sangat klinikal. Saya faham. Jadi untuk Aloy, saya memilih sajak rumah. Saya beritahu Aloy, saya pilih sajak rumah sebab bukan kerana tajuk buku saya Rumah Perasaan, tapi saya suka sajak ni sebab bila saya baca sajak ni pun betul. Saya rasa kalau kita baca sajak orang, kita macam aku tulis je. Macam tu. So sama. Saya rasa dia punya pemula dan pengakhir dia lebih kurang kalau saya buat sajak macam ni lah. Okey, saya cuba baca sajak rumah karya Aloy. Sewaktu kau pergi meninggalkan rumah ini, masih ada yang tak sempat aku perbuatkan untukmu. Makanya aku sentiasa berharap waktu dapat membawakan pesan untuk kamu, dan melalui waktu juga kau memberikan jawapan. Macam saya punya je. Pertama sekali saya bersyukur dengan pelancaran Rumah Perasaan sebab ini adalah perkara yang saya sangat tunggu dalam hidup saya sebenarnya. Memang nak ada buku, tak kisahlah buku apa pun. Buat masa ni saya keluarkan buku puisi, Alhamdulillah. Sebenarnya dalam buku Rumah Perasaan sangat banyak yang saya suka. Puisinya pertamanya adalah Kisah Pedih yang Berbilah yang antara sajak yang saya suka. Dan juga sajak Memadam Kemarin pun saya suka juga. Dan Bintang Utara, Kisah yang Tak Tercatat, itu semua perkara-perkara yang saya rasa siapa-siapa baca, mereka tahu yang kami pun berasa yang sama, kami pun ada pengalaman yang sama. Itu sebenarnya kalau capai itu, saya rasa bersyukur sebab bagi saya adalah Rumah Perasaan ni adalah mewakili semua perasaan manusia kat luar sana, dalam cerita yang berbeza, dalam pengalaman yang berbeza, tapi berada dalam satu. Hai, saya Rozi Sangdewi. Dapatkan Rumah Perasaan di Seluk Book, di Instagram Seluk Book dan juga di www.selukbook.com, dan juga kami akan berada di Maib Serdang untuk Pesta Buku 29 April hingga 9 Mei nanti.
Hai, saya Alan Pradok, baru saja melancarkan sebentar tadi buku sajak saya pertama, iaitu Sajak Jahanam. Ini adalah cubaan saya menulis sajak dan saya harap masyarakat di luar boleh support saya. Perasaan saya lepas majlis pelajaran ni, dia satu perasaan yang berbunga-bunga sebenarnya, tak dapat digambarkan, tapi yang pastinya ia yang indah-indah belaka. Saya dalam ni menulis haiku, pantun dan juga sajak. Haiku yang paling saya suka semestinya haiku yang pertama, iaitu Bila Bulan Pecah. Manakala sajak yang paling saya suka Di Antara Kata, iaitu mengisahkan tentang perhubungan suami isteri dan juga penyesalan. Dan pantun yang paling saya suka sekali ialah Mula-Mula Berkawan. Jadi kepada semua, saya harapkan anda semua dapat memberi sokongan dan dapatkan sajak-sajak Jahanam berada di kedai-kedai seluruh Malaysia. Terima kasih. Saya rasa gembira lah bila buku ni diterbitkan. Dalam masa yang sama, saya rasa malu, segan juga kalau nak disebariskan dengan penyair-penyair mapan sedia ada kan. Sedangkan buku ni buku yang saya tulis sebenarnya untuk main-main, dan bila diterbitkan, tentulah saya gembira dan saya mengharapkan jualannya yang begitu memperansakan nanti. 3 sajak yang saya suka dalam buku ni, pertama Ku Hitung Bili-Bili, yang kedua Apa Guna ke Pantai Kalau Tidak Menghampar Tikar, dan yang ketiga Malam Tadi Menari. Saya Sinar Genaga, penulis buku sajak-sajak palsu. Boleh dapatkan buku ini di Slot Book dan juga di Pesta Buku Antarabangsa di MIC yang akan berlangsung minggu depan.